Kerajaan kekal menggunakan Proton Perdana sebagai kenderaan rasmi. Jelas Menteri Kewangan Lim Guan Eng ini memandangkan syarikat pembekal kenderaan mampu menyediakan model tersebut untuk kegunaan menteri dan timbalan menteri. Bila itu kontrak fleet ini diawarkan, untuk menteri, kita nak kekalkan perdana. Tetapi kerana syarikat tak keluarkan perdana, itu menjadi masalah. So, dan yang ada hanya tak cukup. Tak cukup untuk menteri-menteri dan juga untuk timbalan menteri. So, itu sebab kita berikan pilihan. Sekiranya tidak, kita pilih yang lain. Tapi sekarang kita dapat makluman bahawa ataupun dapat pengesahan bahawa kereta perdana mencukupi. Beliau menyatakannya pada sidang media sempena Perhimpunan Bulanan Kementerian Kewangan Bilangan 1 tahun 2020. Kerajaan akan mengeluarkan kontrak kepada syarikat pembekal kenderaan rasmi baharu dan ia akan diumumkan dalam tempoh terdekat. Sebelum ini, kerajaan mengikat kontrak bagi tempoh 25 tahun bersama syarikat konsesi Spanco Sdn Bhd yang telah berakhir tahun lepas.